Polis tidak menerima sebarang laporan kes jenayah terutamanya pecah rumah dan kecurian harta benda sepanjang tempoh banjir melanda di Terengganu. Ketua Polis Terengganu, Datuk Rohaimi Mat Isa berkata pihaknya memang ada menerima laporan berkaitan jenayah pecah rumah dan curi, namun semuanya tidak membabitkan mangsa banjir. Beliau berkata pihaknya sentiasa melakukan rondaan dan pemantauan di kawasan yang terjejas banjir. Katanya langkah itu bagi memastikan keselamatan penduduk terjamin dan tiada sebarang kes jenayah dan kecurian berlaku penduduk yang terjejas berada di pusat pemindahan sementara PPS. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas program Bridge to Bridge Charity Ride Polis Diraja Malaysia Kontijen Terengganu 2022 di dataran Batu Buruk, Kuala Terengganu. Kes pecah rumah melibatkan mangsa tidak ada. Maksudnya dalam keadaan tempoh itu memang ada pecah rumah tu. Itu antara jenayah yang ketiga tertinggilah di Terengganu, jenayah yang ketiga. Tapi kerana akibat ditinggalkan oleh mangsa banjir, sekarang ini tidak ada. Mana kita memang menyusun pasukan pencegahan jenayah kita yang terdiri pada bahagian IPD dan juga IPK, jenayah JSJ IPK, untuk mengatur strategi mengawal kawasan-kawasan supaya mereka ini telah menjadi mangsa banjir, tidak lagi pula menjadi mangsa jenayah.